So, Yani, jawabannya, 你叫什么名字？Apakah nama Anda? So, jawabannya, 我叫王芳芳。Dan seterusnya, 他叫什么名字？Then, jawabannya, 他叫铃木。Dan seterusnya, Yani, 你姓什么？Apakah nama keluarga Anda? Dan dia jawab, 我姓刘。So, jadi hari ini kita telah belajar sedikit tentang Hanyu Pinyin. Itu tone untuk Hanyu Pinyin. Lepas tu ada belajar sedikit macam mana beri salam yang ringkas tu, ni hao. Okay, di mana-mana pun boleh juga boleh guna ni hao. Maksudnya hello. Dan seterusnya ialah untuk kita telah belajar macam mana tanya nama orang lain. Ni jiao shen me ming zi? Atau ta jiao shen me ming zi? Maksudnya dia apakah nama dia? Okay. Dan kita juga telah belajar sedikit tentang komponen untuk perkataan bahasa Cina. Jadi hari ini masa pun dah nak habis. Lepas tu sebab hari ni ada sikit technical problem, so kena guna free account dan dia akan end setiap 40 minit. Jadi hari ni akan end lebih awal sedikit. Tapi ada apa persoalan atau nak apa maklumat lanjut, boleh just WhatsApp dua-dua nombor ni. Boleh screenshot dulu. Dan itu saja untuk kelas hari ini. So, untuk yang maklumat yang lain boleh just message WhatsApp dua-dua nombor ni. Okay? Thank you. Okay. Welcome. So thank you. Betul. Bagus. So sia-sia ialah thank you. Lepas tu sama-sama ialah bukeci. Itu saja. Sisi tajia. Thank you, everyone. Sisi ni mai.